Assalamualaikum dan what is up guys. Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azwan Jupri dalam episod terbaru untuk siri Carry Mood AJ Clan FC. Satu, transfer budget kita tinggal 6.7 million sahaja. Wage budget kita 146,000. Jadi basically kalau katakan kita beli player sekalipun, harga dalam 6 million, siapa je yang berkualiti tinggi kita boleh beli. So saya tak nak beli player for the sake of membeli player. Dan kita dah bincang panjang dengan kita punya ahli-ahli legend. Diorang pun tak tahu siapa yang patut dibeli. Jadi kita orang decide untuk, why not kita just loan player sahaja. Nanti di hujung musim kita dah dapat transfer budget yang baru, kita gunakan transfer budget yang besar tu untuk membeli player yang lain pula. Sekarang ni Ansu Fati ada orang nak beli, Atletico Madrid nak beli 103 million. Okay, kita punya assistant kata kita boleh bawa sampai 139. Unfortunately, Ansu Fati adalah antara pemain yang penting untuk pasukan AJ Clan FC. So kita takkan entertain request untuk beli dia. Sama macam Owami, sama macam Syafiq Aiman, sama macam Peslock dan sama juga macam Coach Zal. Selamat datang saya ucapkan kepada semua yang baru tiba, kepada yang first time jumpa kita punya siri ni. Ini adalah siri di mana kita mengumpulkan streamer dan juga YouTuber daripada Malaysia ke dalam sebuah pasukan bola sepak. So itu dia penghujung transfer window kita. Jadi kita tengok balik apa yang kita dapat daripada transfer window kali ini. Thiago Silva akan pergi ke Leeds United secara free di penghujung musim nanti. Reece Nelson kita loankan daripada Arsenal. Sama dengan Huang Yichan, kita loan daripada RB Leipzig. Jadi perlawanan untuk bertemu dengan Aston Villa kita akan simulate sahaja. Keputusan perlawanan setakat ini seri dua sama. Gol dijaringkan oleh Peslock, Huang Yichan, Danny Ings dan juga Jordan. J Ramsey ni siapa eh? Kalau sebelum ini kita bertemu dengan Manchester City di Etihad Stadium. Kalau saya tak silap kita kalah ke seri lah. Saya pun tak ingat lah. Seri rasanya ke kita menang? Saya pun tak ingat lah macam mana result dia. Banyak sangat nak ingat. Apa-apa pun, untuk episod kali ini kita akan berada di belakang rumah AJ bertemu dengan pasukan Manchester City yang dibintangi oleh Phil Foden, yang akan cuba untuk menewaskan pasukan AJ Clan FC yang berada di tempat yang ketiga dengan 47 mata, dan pasukan Manchester City yang berada di tempat yang keempat dengan 43 mata. Jadi Huang Yichan, kita berikan kepercayaan selaku striker utama kita pada musim kali ini di separuh masa yang kedua untuk musim 2023 ke 2022. Saya pun tak ingat dah macam mana punya tahun ni. Dengan harapan kita akan mampu untuk menewaskan Manchester City yang dibintangi oleh Stephen De Vrij dan Ruben Dias di bahagian belakang. Kali terakhir kita bertemu dengan pasukan Manchester City, Pep Guardiola tidak menurunkan Kevin De Bruyne dan juga Ruben Dias selaku kesebelasan utama. Nampaknya untuk kali ketiga dia jumpa dengan AJ Clan FC, dia dah belajar mistake dia. Kali ini dia tak main-main. Betul-betul first team dia turunkan kali ini. So, tanpa membuang masa, jom kita teruskan ke perlawanan bertemu dengan pasukan Manchester City. Let's go guys. Oh, lupalah kalau lawan team macam ni kita nak kena main constant pressure kan. Kalau tak silap saya disebabkan jumpa dengan City dan Liverpool. City tak tahulah, Liverpool lah yang menyebabkan kita membiasakan diri main constant pressure ni. So saya rasa kita tukar dulu. Nampak tactical kita sekarang ni press after possession loss kan. Tapi jumpa dengan team macam ni kita kena main constant pressure. Kita cuba daripada awal. Ni first time kita cuba constant pressure pada awal eh. Kita dapat corner. Siapkan penjuru, dia ambil pendek. Serahkan bola kepada Huang Yichan, mencuba leretan bola yang agak mengelirukan tetapi berjaya dibaca dengan sempurna oleh Ederson. Oi, Peslock. Itu baru constant pressure. Itu ya, the power of constant pressure. Kita punya player memberanikan diri untuk memberikan tekanan kepada pasukan lawan. Tetapi at the risk of leaving their position. Ya Allah, macam mana boleh jadi macam tu? Ui, nasib baik kena tiang lah. Huang Yichan berdepan dengan Ruben Dias. Huang Yichan cuba melepaskan hantaran tetapi pasukan Man City, ui, dua pemain dihantar untuk mengekang gerakan daripada Huang Yichan sebentar tadi. Syafiq Aiman. Kini peluang Syafiq Aiman. Jaringan gol pertama.
untuk pasukan AJ Clan FC bertemu dengan Manchester City. Dijaringkan oleh Syafiq Aiman. Ah, ini dia. Celebrate dengan Azwan Joker itu. Hantaran daripada Lionel Messi membebaskan Syafiq Aiman. Sekali lagi saya nak ingatkan, inilah sebabnya kita letakkan Lionel Messi di position CAM. Sebab dia ada playmaking quality yang kita perlu gunakan sebaik mungkin. Passing dia masih padu. Vision dia terlalu padu. Memilih. Oi, baik gerakan ni. Padu, itu padu. Itu memang padu. Tak boleh buat apa. Memang padu gol dia. Yang ini saya puji. Tak sia-sia kita lawan dengan legendary. Terbaiklah gol dia. Pap, pap, semua one touch je. Ini Man City ke Arsenal ni? Gila lah. Jaringan daripada Phil Foden. Kalau ada yang salahkan Karius ni, saya tak tahulah. Gol tu memang padu guys. Bahaya ni Man City ni, kita tak boleh bagi dia rapat dengan kita punya kotak penalty. Walau bagaimanapun, ini adalah peluang kita untuk melancarkan serangan balas. Macam biasa, corner kick adalah peluang serangan balas. Tetapi bahaya. Bahaya bang. Bahaya. Messi. Peslop mencari ruangan untuk melepaskan diri. Peslop. Kini Peslop. Lari daripada Peslop. Diberikan tekanan daripada belakang oleh Pedro Porro. Akhirnya Peslop gagal menyempurnakan jaringan tadi. Itu dia. Tiupan whistle penamat. Agak sengit pertemuan di antara Manchester City bertemu dengan AJ Clan FC di belakang rumah AJ. Kedudukan terikat satu sama. Hasil jaringan daripada Phil Foden yang menyamakan kedudukan di minit ke berapa? Minit ke 32 perlawanan. 10 minit selepas Syafiq Aiman menjaringkan gol pertama perlawanan. Okay guys, let's go. Kita pergi perlawanan ke episod. Apa perlawanan episod? Ke second half. Ini Messi. Ini situasi yang kita mahukan. Messi diletakkan dalam kedudukan berbahaya. Peslot. Offside ke tak? Tak offside. Tidak offside Peslot. Zapin. Zapin Peslot muncul lagi. Setelah Messi berjaya menciptakan peluang. Asis kedua daripada Messi dalam perlawanan ini kepada Peslop pula kali ini. Jaringan pertama tadi adalah daripada Syafiq Aiman. Pasukan AJ Clan FC kembali mendahului perlawanan. Kedudukan sekarang 2-1. Yato Sanchez kepada Lionel Messi. Cantik gerakan ini daripada Messi. Masih lagi Messi. Peluang Messi untuk menjaringkan gol ketiga pasukan AJ Clan FC berjaya dinafikan oleh pasukan lawan. Raheem Sterling. Bahaya ni, dia tak boleh bagi muka ni. Phil Foden. Menari-nari Foden. Cantik Klosterman. Allah. Bahaya KDB ni. Percubaan daripada KDB tersasar dan kini kita melakukan pertukaran Lionel Messi. Kita akan tukarkan dengan Curtis Jones. Mungkin kalau katakan ada yang terlepas episod lepas, episod yang lalu, kenapa Messi pakai nombor 30? Jawapan dia simple je. Sebab Wami minta nombor 10. Flashback. Siapa? Azwan Juperi tukar nombor 10. Let's go. Dia nak lagi nombor 10 tu. Tukar nombor 10. Dia nak juga nombor 10 tu. Memandangkan Ohami minta nombor 10, kita bagi nombor 10. Jadi ini dia pertukar pemain yang kedua. Coach Zal jarang kita keluarkan daripada perlawanan. Akan digantikan oleh Serginio Des dan Jamie Vardy akan menggantikan Kiro Immobile. Kenapa saya sebut Kiro Immobile? Sebab stadium announcer sebut Kiro Immobile hari tu. So Kiro Immobile lah. Kalau salah, kita tukarlah lagi.
Saya sebelum ni sebut zero. Hey. Apa tu? Ya Allah. Curtis Jones membukakan hantaran kepada Serginho Des. Oh! Syafiq Aiman. Wang Ichan. Aduh, ingatkan Curtis Jones ambil. Baik dah tu tadi. Curtis Jones kosong kot. Kenapa tak ambil Curtis Jones? Aduh, sayang lah. Phil Foden keluar akhirnya. Engkungku dia bawa masuk. Keluar juga masalah besar kita ni. Hah, tenang sikit rasa bila Foden dah tak ada ni. Tak ada dalam padang. Alamak. Pedro Porro ni lepas pula. Pedro Porro. Hah, nasib baik dia gugup. Ulamai. Kehadiran Karius menyebabkan Poro-Poro gugup di bahagian belakang. Di bahagian hadapan, Klosterman kita akan rehatkan. Ramai yang penat sebab kita main constant pressure ni. Itulah risiko kita main constant pressure. Tapi lawan dengan team macam Man City ni, kita memang nak kena main constant pressure. Sebab kita tak boleh bagi diorang kontrol bola. Kalau diorang kontrol bola, diorang dapat momentum, sakit. Syafiq Aiman. Alamak, cantik dah tadi tu. Pemain kita dah penat-penat dah ni. Nasib baik Kevin De Bruyne berhenti. So Lionel Messi dinobatkan sebagai pemain apa? Man of the match. Best lock ini. Alah, jauh sangat. Penat dah, best lock dah penat dah. Semua penat nampak kita punya pemain. Semua penat dah ni. Alah. Ferran Torres. Kasih can lah Ferran Torres. Aduh, silap tadi. Patut kita letak defensif je. Oh no. No. Man. Tak kasih can lah Ferran Torres. Pula ma'ai. Penat punya pasal. Korang boleh nampak sendiri kan. Player kita nampak berat gila nak berlari. Penat punya pasal. Tapi jaringan daripada Ferran Torres ni, aduh, memang tak boleh buat apa lah. Itu dia tiupan whistle penamat untuk perlawanan ini. Tiga sama kedudukan di penghujung perlawanan. Patut boleh menang ni, tetapi kesilapan taktikal daripada saya. Aduh, patut tadi kita pindahkan kepada drop back. Apa-apa pun, satu mata telah berjaya dikutip. Berjaya ke tu? Tapi tak kisahlah. Kita lebih menjarakkan jurang kita di antara City dan juga AJ Klein FC dalam Liga. Jom kita pergi ke perlawanan yang seterusnya. Jadi ini dia kedudukan kita dalam Liga tadi. Di tempat yang ketiga. City di tempat yang keempat. Jarak kita dengan City 3 point sahaja. So untuk perlawanan bertemu dengan Brentford, kita akan simulate. Tapi kalau katakan simulation ni kita kalah, seri. Allahu Akbar, seri pula. Asal simulation kita asyik seri eh. Nampak gaya lepas ni tak banyak lah match yang kita boleh simulate. Walau bagaimanapun, jarak di antara kita dengan Spurs hanya satu mata saja. Kita kena hati-hati. Kalau boleh kita tak nak duduk nombor 4. Sebab kalau kita duduk nombor 4, bahaya sikit. Risiko untuk kita terkeluar daripada top 4. Dan kena ingat, objektif kita adalah untuk masuk top 4. Seterusnya perlawanan, kita akan bertemu dengan pasukan Everton. Adakah mampu Lionel Messi dan pemain-pemain kita yang lain seperti Oami, Pestlock, Syafiq Aiman dan juga Coach Zal untuk menewaskan Everton kali ini? Jom kita pergi ke perlawanan. Wah. Jadi untuk pertemuan kali ini, pasukan AJ Klein FC akan merehatkan Wang Ichan dan Lingard akan diberikan peluang untuk menyertai perlawanan sebagai pemain kesebelasan utama kita. Jadi Pestlock akan bergantung bahu dengan Lingardinho dalam perlawanan kali ini. Ini dia Allen, kapten pasukan Everton, akan cuba untuk mengekalkan prestasi cemerlang mereka bertemu dengan pasukan AJ Klein FC. Saya tak ingat previous game kita jumpa Everton ni macam mana result dia. Dan saya masih ingat lagi kita ditewaskan oleh Everton dalam semi-final Carabao Cup. Dan oh, saya baru ingat, kita lawan dengan Everton kalah kot saya rasa. Saya rasa kalah. Ini kali ketiga kita jumpa dengan Everton. Apa-apa pun, kita mengharapkan formasi 5-3-2 akan mampu menggegarkan apa nama stadium Everton.
Goodison Park mampu menggegarkan Goodison Park, dan Jesse Lingard akan mampu memberikan impact kepada pasukan ini selaku kesebelasan utama. Let's go to the match, guys. Renato Sanchez. Oh, Lingard berjaya membebaskan. Silap tekan. Aku nak rebat asal aku tekan pas. Ya Allah. So untuk perlawanan kali ini, kita tak main constant pressure, kita main press after lost possession. Yang ini kita jimat sikit tenaga. Kalau kita constantly pressure people, kita akan pancit macam perlawanan tadi. Ujung-ujung tu dah tak boleh jalan lah. Penat lah. Percubaan dia daripada Gray. Antara pemain yang cukup berbahaya di Everton. Kalau main FPL, Gray ni boleh beli. Sempat lagi FPL. Townsend berhadapan dengan Owami. Memilih untuk menghantarkan bola ke tengah. Dan hantaran tersebut tadi berjaya dibaca dengan mudah oleh Coach Zal. Ini dia pasukan AJ Klein FC melakukan serangan balas. Owami pula. Passlock dibebaskan. Cantik hantaran daripada Renato Sanchez sebentar tadi. Membebaskan passlock. Menewaskan barisan pertahanan takhir pasukan Everton. Nampak dah nak pergi mana. Ini dia Syafiq Aiman membebaskan passlock. Cantik hantaran daripada passlock mencari Huang Ichan. Huang Ichan pula, Lingard. Huang Ichan. Itu dia. Teamwork makes the dream work. Hantaran-hantaran bijak daripada Syafiq Aiman dan juga passlock telah membukakan ruang seluas-luasnya untuk Lingard menjadikan gol mudah. Tap in je sebenarnya, tapi dia nak juga rimbat. 1-0 di Goodison Park. Oi, lepas. Lepas. Lepas, guys. No. Nasib baiklah. Padu lah Klosterman. Terbaik Klosterman. Pemain yang dibelikan oleh Bayani kita. Ini dia percubaan daripada Ansu Fati. Lingard bertindak dengan pantas. Jatuh pula Lingard. Allahuakbar. Padu lah defend daripada Ansu Fati. Hantaran daripada Messi kepada Lingard. Lingard mencari Syafiq Aiman. Syafiq Aiman. Hantoi. Recording hari ni hidung saya gatal lah. Asyik nak garu hidung. Menjejaskan kontak di antara jari saya dan juga controller. Lo Celso. Baik. Defend elok. Jangan buat hal. Baiklah. Gatal hidung. Lepas. Macam mana Lo Celso boleh lepas tu? Gila-gila Lo Celso ni. Itu dia. Tamat separuh masa pertama. Kedudukan 1-0 pasukan AJ Clan FC kini mendahului di Goodison Park. Hasil jaringan daripada Lingard. Itu dia kedua-dua lot kita berjalan bersebelahan. Lingardinho dan juga Lord Karius. Padu dua ekor ni. Jom kita pergi ke separuh masa yang kedua. Jadi Syafiq Aiman menyerahkan bola kepada Lingard. Zal kini berada dalam ruangan yang cukup luas untuk digunakan sebaik mungkin. Zal. Alamak, ala pak, ala tok, ala nek. Alah. Serius lah tu handball. Are you serious, ref? Handball. Kena ke tak kena? Anggap kena je lah kalau... Aduh, tak boleh buat apa. Pareho? Gimana tu?
Terkeluar. Ui, nasib guys. Ya Allah, macam mana Daniel Parejo boleh miss penalty guys? Tak logik. Tapi kita terima. padulah Wami tackle. Ui, kalau Wami tak tackle tu tadi tak masuk. Tak dapat tu tadi. Memang masuk cerita dia. Ini dia Messi. Kita tak boleh berlengah lagi ni. Kena dapatkan gol jaringan secepat mungkin. Passlock dibebaskan oleh Lionel Messi. Passlock menambahkan jaringan. Apa khabar yang kat rumah tu? Apa khabar? Alamak ai. Jaringan gol kedua untuk pasukan AG Clan FC. Cantik gerakan daripada Lionel Messi. Membebaskan passlock. Nampak dia punya pas tu. Siapa yang masih tak convince lagi? Siapa yang masih tak yakin lagi Messi patut main dekat CAM tu? Gol ke-20 daripada Passlock dalam musim ini untuk English Premier League sahaja. Baru English Premier League dah 20 gol. Kita belum lagi terlibat dengan UEFA Champions League. Kita dah tersingkir daripada Carabao Cup. Kita dah tersingkir daripada FA Cup. Fokus dekat EPL je ni. Jovic, bekas pemain Real Madrid, dikekang oleh Passlock. Passlock pula. Ohami dan juga Klosterman. Dua pemain diperlukan untuk memastikan Jovic gagal untuk melakukan peluang jaringan. Itu dia hantaran daripada Allah, offside. Cantik dah run tu tadi. Jadi ini dia pertukaran pemain. Ansu Fati akan direhatkan. Renato Sanchez juga kita akan rehatkan untuk mengukuhkan bahagian pertahanan dan juga midfield kita. Bezoir akan mengisi ruangan di CDM. Itu dia. Padu Passlock dan Messi. Bergabung. Meletup. Bergabung meletup. Alamak ai. Messi. Hantaran kepada Passlock. Aduh. Zapin. Tung. Ding. Ya Allah. 3-1. Counter attack daripada corner kick. Messi berjaya mengekang pertahanan daripada pasukan Everton dan mencari hantaran mudah untuk dijaringkan oleh Passlock. Alamak ai. Zoer. Kini Syafiq Aiman. Allahuakbar. Ya Allah, kena rempuh macam tu Messi. Apa pun, kemenangan tetap milik pasukan AG Clan FC. 3-0 Everton ditewaskan di Goodison Park. Puati. Jadi ini dia keputusan yang kita mahukan daripada AG Clan FC. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sudi menonton sehingga ke hujung episod kali ini. Sekiranya anda suka episod ini, pastikan anda belanja like dan juga pastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng untuk mengetahui adakah kita berjaya untuk melayakkan diri ke pusingan UEFA Champions League di musim hadapan bersama dengan AG Clan FC. Nak tahu? Subscribe dan stay tune. Saya Azwan Jupri, kita jumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum.